sekalian, dari produksi Koni Rashid mempersembahkan sebuah adaptasi dari Imam Tontowi dan Doni Dirgantoro berdasarkan novel oleh Hamka dan drama pentas oleh Adib Hadir di bawah arahan Rashid Syed Abdullah. Terimalah tenggelamnya Couple Vanderbilt. Kalau saya tinggal di Makassar, jalan saya melihat tanah asalku, karena di mana ayahku dilahirkan. Saya dengar ramai orang memuji-muji negeri Padang. Ada yang kata, Islam sampai ke sini melalui Padang, banyak sekolah agama. Market cuma takut keluar kamu di Padang tidak mampu menerima dengan baik. Tidak mungkin, Mak Basir. Jangan risau. Saya kan anak pendeta Sultan. Keluarga ayah pasti menyambutku dengan baik. Saya akan tiarap semua ayah dan bundaku sebelum berangkat. Setelah ayah Ibrahim Sultan meninggal, ia meninggalkan satu ibu hidup untuk mengharap kehidupan kita dan kerajaan. Bapak saya guna lagu itu biasa. Saya hanya selesai sedikit untuk perjalananku dan beberapa ratus untuk belajar di sana. Untuk Zainuddin, Pakcik. Apa yang dilihatnya tunggu? Siapa tuh Pakcik? Yang mana satu? Yang berkelindas sutra putih. Oh, itu Hayati namanya. Kecantikan ciptaan alam. Mereka di sini menggelarnya keindahan gunung Merapi, kebanggaan keluarga. Hayati itu yatim piatu. Dia bersama adiknya Ahmad di rumah mamanya. Mereka bersekolah di Padang Panjang. Cantik sekali. Ya cantik lah, bukannya buat tipu. Tapi saya, Hayati dilarang untuk didekati oleh pemuda-pemuda. Di sini, Mak Datuk yang menentukan nasib anak buahnya. Ayo Langku, kita lihat keindahan negeri kelahiran ayahanda kamu. Iya. Ayo Langku. Ati, tidak sampai. Dia memandangmu, Ati. Jadi, jangan-jangan hujan sampai sekali, Ati. Kita mungkin bermalam di sini nih. Tak boleh ke sekolah atau masuk sekolah karena hujan. Jadi orang pun
pasti ada rencana. Saya yakin. Pakailah kayu ini. Ambillah, nanti malam pula mama saya ini akan lewat. Ati, ambil saja payung itu. Jangan ditolak permintaan orang yang berniat baik. Tak elok tu. Tapi sendiri bagaimana? Saya laki-laki. Ada punya berlalu. Jika bermalam di sini pun tidak mengapa. Hujan datang. Pucuk dicipta ulang pun tiba. Niat baik membawa rezeki. Aku, silalah bermalam di sini ya. Pinggan mangkuk pun setinggi gunung Merapi. Tiada satu pun yang sudah dicuci. Terima kasih. Berangkatlah cik. Supaya orang tua tidak risau. Terima kasih. Saya pulang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kemana payung ini harus saya kembalikan? Saya tinggal di rumah mandi Jamila. Ayo kita. Ya. Assalamualaikum. Melalui adik saya, Ahmad. Saya kembalikan payung yang saya pinjam. Alangkah besar terima kasih saya atas bantuan. Tidak dapat saya nyatakan di sini. Pertama, di waktu hari hujan, Tuhan telah sudi basah-basah demi memelihara diri seorang anak gadis yang belum Tuhan kenal. Kedua, kesyukuran saya lebih lagi apabila dapat berkenalan dan bersahutan mulut dengan Tuhan, orang yang selama ini terkenal baik budinya, sehingga kan bukan saja hujan mendatangkan basah, malah mendatangkan rahmat. Semoga suatu hari nanti saya dapat membalas budi baik Tuhan. Hayati. Menunggu saya? Apa maksudnya? Tegas katakan segera sebelum saya boleh pulang. Saya mengaku tidak ada saya mengaku. Tapi kalau saya tunggu hanya sekadar untuk memberikan surat ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu belakangan kau mulai menulis. Hatiku maksa menulis. Banyak yang terasa. Tapi setelah memegang pena, hilang akalku, tidak tahu dari mana aku mulainya. Mungkin buruk jika saya kirim surat pada dulu. Saya tahu sedikit ada di negeri ini. Di Makassar, saya dianggap orang Padang. Di sini, saya dianggap orang Makassar. Maaf, saya mencurahkan kesedihanku hayali. Saya kirimkan surat tidak minta untuk dibalas. Cuma Tuhan melakukan hal. Dan saya yakin dengan tangan yang begitu halus, bersama mata yang penuh kejujuran itu, tidak akan pernah sekali-kali mengecewakan hati. Hayati, jika kau menjadi sahabatku, tahu saya melarat. Ada orang terbuang yang hati. Tapi insya Allah hati saya sangat tulus. Sayalah,
Sangat sulit untuk bertemu dengan hati yang insyaAllah sebersih hatimu. Kerana dicuci air mata derita sejak kecil. Salam. Zainuddin. Iris apa itu? Ini budaya negara dan hati. Mengapa sudah 4 hari ibu tak terlihat? Sebenarnya saya malu. Saya takut. Tak perlu takut dengan surat itu. Surat yang begitu indah yang membuka pintu hati manusia. Tapi sayang, saya tiada kepandaian seperti kepandaian untuk membalas surat-surat yang indah itu. Bukankah sudah saya terangkan? Saya kirimkan surat tidak minta untuk dibalas. Saya minta hanya satu. Dengan kecewakan hati orang yang sudah melindung kepadamu. Ayahku, kau telah beri pengharapan kepadaku. Telah beri kekuatan kepadaku untuk menyatakan hal yang sebenarnya. Inilah kejujuranku. Saya memberanikan diri untuk menyatakan yang saya mencintaimu. Saya mengharapkan kau sudi menjadi kawan dalam hidup selamanya. Saya sudah jatuh hati padamu, ayah. Mudah-mudahan kau sudi berada di sampingku dunia akhirat. Malah saya sudah bersangat dan bertemu. Zainuddin. Kita harus bertindak segera, Datuk. Anak pisang itu sudah mencemar adat suku-suku kita. Datuk, hingga saya rasa panas mendengar kata-kata orang di luar sana. Mereka berdua-duaan di pondok, Datuk. Kalau perlu, kita guna cara kasar. Kita suruh budak-budak kita habiskan budak itu, Datuk. Datuk Gara, bukan itu cara membina. Bukan kekerasan yang kita guna. Kita bisa turun harus dengan hukum. Agar membaca pemuda itu berunding dari hati ke hati. Baik, Datuk. Baik, Datuk. Assalamualaikum, Mak Datuk. Bukalah. Sudah kau tahu ayat ini? Tentang apa, Mak Datuk? Zainuddin. Zainuddin sudah Mama arahkan dia untuk tinggalkan tempat itu. Jika dia benar-benar ingin menuntut ilmu seperti yang asalnya, baiknya dia ke Padang Panjang atau Bukit Tinggi saja. Dia pun sudah tahu. Apa sebab Mak Datuk menyuruh dia pergi? Sudah banyak bina orang harap kau dan dirinya. Tapi hubungan kami suci, Mak Datuk. Tidak bercampur perbuatan yang melanggar sopan santun. Adi, jangan kau ukur keadaan kampung dengan kitab yang kau baca. Cinta hanyalah khayal dongeng dalam kitab saja. Kau tu kebanggaan keluarga. Zainuddin tak bersuku. Memalukan. Mencemarkan nama baik, memperkecilkan kekuatan, mengganggu orang kampung, mencemarkan kampung halaman, meruntuhkan rumah tangga. Ingat Edi, Gunung Merapi masih tegak berdiri. Adat masih berdiri kuat. Tak lapuk di hujan, tidak lekang di panas. Tapi saya hendak menuruti jalannya lurus. Dia hendak melamar aku menjadi istrinya. Mana mungkin nanti orang sepertinya tidak boleh dijadikan tempat bergantungan hidup. Zaman sekarang, kalau kau mau bersuami, harus jelas keturunannya, ada mata pencarian yang boleh menjumpang hidup.
Kalau kau berkahwin dengan Zainuddin dan kau dapat anak, keturunan mana yang kau nak bawa? Sanggup pada untuk menghalau Zainuddin. Dia seakan membunuh hati anak saudara sendiri. Tidak, Hayati. Satu hari kau akan tersedar. Kau akan berterima kasih atas perbuatan mama yang kau sesali hari ini. Sudah banyak pengalaman mama ini. Inilah yang membuatkan mama menjadi pembadai. Alangkah mama akan kadang muda-muda kau. Semoga terhapus kita kau terhadap Zainuddin. Sekarang kau menangis, tapi satu hari nanti engkau akan tersedar. Hayati, bagaimana kau berada di sini? Walaupun kau pergi, jiwamu akan sentiasa dekat dengan jiwaku. Jangan pernah bersedih. Jangan asa. Dari rumah kamu akan membawa tangis, akan membawa putus asa. Tapi cinta itu membuatkan hati, menghidupkan harapan. Berkat semoga Tuhan memberi perlindungan buat kita berdua. Hayati, saya putus asa ataupun saya memiliki harapan dalam hidup yang bertemu anak tujuan ini. Semuanya bukan bergantung pada diri dan juga pada orang lain, tapi pada kau, Hayati. Kau yang boleh menjadikan saya orang yang tegak berani. Kau yang boleh menjadikan saya orang yang sengsara selamanya. Kau boleh memutuskan pengharapanmu. Kau juga yang boleh membunuhku. Dipenuhi cintamu. Semoga Tuhan mendengarkannya. Bahwa engkaulah Zainuddin yang akan menjadi suamiku kelak. Jika tidak, kaulah suamiku di akhirat nanti. Saya tidak akan menyakiti atas janji. Saya datang disaksikan oleh arwah nenek moyangku. Berat sekali sumpahmu, Hayati. Jika kau berjalan jauh, bukan sekali. Kau akan mengambil masa setahun. Masa 2 tahun. Masa 10 tahun. Atau musnah tahun ini sekalipun baru pulang. Dan tetap carilah kebahagiaan kita. Walaupun kau pergi, aku tetap menunggu. Baiklah, Hayati. Saya akan berangkat dengan harapanmu. Harapannya untuk kau berdiri di sini kita hampir hilang. Hayati, kirimkanlah surat-surat. Jika tidak berhalangan, maka surat itu akan saya balas. Dan surat-surat sebesamu. Saya terangkan segala perasaan di dalam hatiku. Di mana matamu selama ini. Dengan semua. Perasaan. Tapi tak pula kita akan bertemu, Hayati.
kalau saya tadi tanam mata, akibatmu dalam hidup, maka saya wasiatkan meletakkannya di dalam kapas jika kemari. Bila barang itu murah bagimu, tapi bagi sangatlah mahal. Ini sebagai kasihan, hati dan jiwaku akan sentiasa ada bersamanya. Selamat jalanku. Assalamualaikum, Ana. Waalaikumsalam. Mandi sudah bincang sama Mulu. Mulu duduk di depan, saya ini duduk di belakang ya. Iya. Kemana anak kau anak? Asal kemana lagi? Namanya pun Samsi. Astaghfirullahalazim. Sepatutnya dia mencontohi bapaknya. Abdul Bahri itu orang alim, orang berpengaruh di sini. Anaknya Zainuddin, mana tunjukkan miliknya? iya. Hei. Astagfirullahaladzim. Masuk rumah macam anak syaitan saja. Cobalah beri salam. Assalamualaikum. Ada pakai rupanya. Tak nampak saya. Kalau saya nampak, tentu saya beri salam assalamualaikum. Belum. Kenalkan, ini Zainuddin. Dia akan tinggal di sini. Ingin bersekolah dengan pakcik kamu. Maaf, saya disuruh minat di dalam. Tak apalah. Saya lebih dalam pulang. Iya, lebih suka duduk di warung. Apa kerja di sana? Suruh mengaji tak mau. Suruh sekolah, mengaji. Zainuddin, belum. Coba lihat. Pak Darwis, guru bahasa Inggrisku. Karyanya diterbitkan di Akbar. Zainuddin, kamu juga boleh menghantar karya. Pasti dapat uang. Untuk kali, udahlah senang menulis, dapat uang pula. Apa senangnya menulis? Sakit aja saya. Ya, kau pasti belum makan kan? Ayo, saya bawa makan ke warung. Nanti saya ajarkan kamu Dudi. Ada. Zainuddin, kekasihku. Lepas nafasku yang sesak rasanya. Kita akan segera berjumpa, kekasih hatiku. Saya telah diizinkan untuk berkunjung kepada Maknya 10 hari untuk datang ke rumah kuda dan pesta keramaian. Saya akan tinggal di rumah sahabatku, Khadijah. Alangkah beruntungnya kita, Zainuddin, dapat bersuah muka untuk menghilangkan rasa gundah yang bersarang.
Iya, sudah lama rasanya tidak pada panjang. Enggak. Sebentar ya. Udah? Udah boleh balik lama. Udah balik cuma mau lihat lima kuda. Tadi dia selalu cerita maaf, baru sekarang dapat berjumpa. Hijab, kau bisa. Yang jauh lebih cantik dari yang kau cintai. Bunda. Iya. Potong rambutku, bukan telingaku. Aku, tenang aku. Potongnya ini tak perlu banyak-banyak. Yang penting gayanya. Kata mau bertemu dengan Cik Hayati. Iya. Sakit dikit tak mengapa. Iya, nanti Bu, perempuan sampai gila di wajahku. Sayangku. Sekarang lihat bagaimana gayanya. Inilah gaya terbaru, gaya pinggang di belah buah. Iya. Sesuai dengan diri saya itu akan jadi sorotan mata orang. Saya malu hijau. Kita kalau buka kajian, kami tidak orang dan perhatian. Itu kan yang lebih berkuat. Tapi kan kita mau lihat tumpah kuda, bukan jadi tatapan mata orang. Lagi pula, tujuan saya adalah untuk berjumpa dengan yang berdiri. Pasti sudah melihat. Tapi cantik sekali. Gaun ini cantik dipakai. Terima kasih udah. Mari. Sudah lama. Bagaimana tuh? Ramai orangnya kan? Ya, semua ini mau kan untuk kuda. Saya ini ada urusan yang mau selesaikan. Apa urusan apa dulu? Itu saya. Jangan lama ya. Ya.
Zainuddin. Ija. Zainuddin, Ija. Ya. Bagaimana tu? Kau bertemu dengan Kayat? Go! Go! Saya mengajak para nenek mama berkumpul ke rumah kami untuk mencari kata mafakat. Maka celaka akan menimpa jika tak setia sekata dan bertikai. Kita sama-sama sudah tahu mengenai cubaan yang dihadapi oleh sahabat kita ayah. Telah datang orang untuk meminangnya, untuk dijadikan teman hidup. Orang itu bernama Aziz, anak Sultan Mentari yang ternama dan berkuasa di masa itu. Kemudian datang pucuk surat daripada Zainuddin. Maksud surat itu sama. Kita kenallah menimbang baik buruknya, manfaat dan mudaratnya. Keputusan kita sepakat. Aziz lah yang kita terima. Itulah keputusannya. Panggil Hayati. Buat malu saja. Kau nak menghina kami para pemimpin kita apa? Mana ada orang tak beradab, tak bersuku diterima menjadi menantu? Terbalik menjadi menantu. Bagaimana jika Hayati pakai hati dalam jantung bunuh diri? Baik dia mati dari membuat malu nenek mamaku, merusak adat, memecah tradisi, malah menghina asal usul. Apa guna dia hidup kalau mencontek arang ke muka kita? Ibu kandung Zainuddin bukan orang Minangkabau. Ayah Zainuddin pendekar sultan. Dia juga orang Minang. Tak usah banyak bicara anak muda. Kau tak tahu adat. Zainuddin akan mencontek arang ke muka kita. Tak baik kita hina orang kerana berbeza suku dan negeri dari kita. Sesungguhnya setiap negeri itu ada adat masing-masing. Aku lebih tahu soal adat dari kamu semua. Panggil lagi. Adik, kau sudah tahu mengapa para nenek mamakmu berkumpul? Ada orang datang untuk meminang kau. Aziz dari Padang Panjang. Kemudian datang sepucuk surat daripada Zainuddin. Setelah kami pertimbangkan manfaat dan mudaratnya, Aziz telah kami terima untuk menjadikan suami kau.
Keputusan kami sepakat agar kau menerimanya dengan hati yang gembira. Apa fikiran kau? Hati, jawablah. Kami mau pulang ni. Hati. Cepatlah jawab. Semua orang tak makan lagi ni. Kalau diam, artinya setuju. Jawab Hayati supaya mudah kami tamatkan dengan asap kemenyan. Jawab Hayati. Apa yang terbaik oleh Nini Mama? Hati turun. Alhamdulillah. Siapa Aziz? Aziz dari Padang Panjang. Berdiri mana anda kenal Aziz? Orang tuanya terhormat kerana menjadi pegawai Belanda. Ya, bersama. Pegawai Belanda. When to be? Perosak rumah tangga orang. Benar kamu? Iya. Ayah Aziz. Apakah kejadian yang sebenarnya? Telah ditutupkan perjalanan hidup kita. Benarkah telah putus perjalanan kita? Ingatkah kau bahawa kita pernah berjanji bersama hidup semati? Apakah yang menyebabkan saya telah terhapus dari hatimu, Ayah Aziz? Ayah Aziz, kau tertipu. Mereka telah menipu dengan harta benda dan hawa nafsu yang benar terlintas di dalam hatimu. Bahwa di dunia ini ada satu bahagia yang lebih cinta. Jadi kekasihku, kepadamu lah aku bertemu dengan lapang kesucian. Dan kemudian dia dipenuhi cinta yang ikhlas. Satu orang lain membenciku kerana kemiskinanku dan keturunanku. Telah sambut tangan saya yang lemah. Saya tahu kau telah bertunang dengan Aziz. Tapi setelah saya tahu siapa Aziz sebenarnya, maka saya kirimkan surat ini untuk mengingatkan bahawa perkahwinanmu agaknya tidak akan bertemu dengan niat cinta sejati. Ini adalah perkahwinan harta dan kecantikan. Dan saya percaya kau itu kejam, Ayah Aziz. Masih ingat untuk bertanggung-tanggung. Ayah Aziz yang lemah lembut, sama air mata yang mengalisi pipi. Kaki bibirmu yang ikhlas berjanji untuk selamanya hidup denganku.
sedemikian rupa. Seperti mana katamu? Sayalah yang mengambil keputusan bersuamikan budak asing. Kawan saya adalah hati saya sendiri. Sehingga saya menerima tawaran ini, Mama. Kita akan bersama bersedih buat sebentar waktu itu. Tapi percayalah aku, suatu hari nanti aku pasti akan sedar bahwa semua ini adalah ketentuan dari Tuhan. Aku cari sajalah istri yang lebih cantik dan lebih kaya daripada saya. Tahu, saya gadis yang miskin. Sudah tidak berkemampuan. Yang lebih baik kita singkirkan saja perasaan ini dan berpisah. Saya berharap lupakan saja apa yang pernah dilalui. Maafkan segala kesilapan dan ketelanjuran saya. Anggap sajalah yang dahulu tidak benar terjadi. Makasih. Makasih. Hai pulang makasih. Dalam makan sama gitu pulang makasih. Karena tempat lagi ku di negeri aku ini makasih. Itu tentangku. Makasih. Hai pulang makasih. Assalamualaikum muluk. Waalaikumsalam. Hati, saya ingin merindukanmu. Tak tunggu saya sakitku. Mari kau kekasihku. Apa tidak akan terjadi? Saya hati. Sakit Zainuddin ini bukanlah sakit biasa. Semuanya berguncang. Berat di mati ini berat. Atas nama kemanusiaan, saya sudah cerita semua yang tidak tahu. Mungkin sekejap lagi dia akan sampai. Baik. Tolonglah aku. Sudah 2 hari ini hanya air putih saja yang masuk. Makanlah. Tuh. Makan dulu. Muluk, ya, saya itu sudah sampai. Zainuddin, ya, Zainuddin, benar, lihat ayah itu sudah sampai Zainuddin. Sebaiknya pihak ayah itu sendiri yang bangunkan Zainuddin. Zainuddin.
Zainuddin. Bagaimana kita kamu? Orangnya, kenapa orangnya? Ayah, pada tepat pada waktunya. Sudah saya sediakan rumah untuk tempat tinggal kita. Sudah saya perlukan barang-barang dalam rumah itu. Tapi, saya ambil pakaian hitam, pakaian pengganti. Ini nikah kita. Sudah lama menunggu kedatangan Kumayati. Akan menikah. Akan tidak kabulkan. Setelah nikah kita lihat baju pandang. Kita kembali ke Makassar. Dan jarang Kumayati dan undangku. Tetap bunga di sana. Ketika kawan dia tadi bagi tubuhnya ditambah kali kita betul selendang putih yang ini pakai pengganti dalam tangan tua yang agak begitu salaman dengan mamamu dan makan kupimpin dari ayahku sampai matiku. Sampai matiku. Malu. Sedangkan hari ini ada pernikahan kita. Pernikahan dengan boy lagi. Jangan begitu salaman dengan mamamu. Tidak ada orang lain. Sudah hilang dari tangan saya. Pergi tiga kata sendirian. Dan tidak ada kena mengenal yang orang itu. Pergi! Keluar! Pergi! Mamasi! Saya ingin pulang, Mamasi! Hanya punya orang pergi. Kita pulang saja. Semudah ini ucapku. Itu berat lukaan yang harus ditanggung. Berhentilah bersedih begini. Yang terjadi, biarlah terjadi. Engkau ini sudah banyak menuntut ilmu. Budi pekerti dan kesopanan dengan pemikiran walau raih. Janganlah lebih lemah dari kami yang baru kenal baca bismillah. Perempuan yang engkau junjung tinggi itu telah menjelaskanku, memungkiri janji. Di sini buku sengsara, sedangkan dia sedang menikmati masa baru dengan suami. Kenapa belum rosak kerana perempuan? Di mana letaknya perjuangan maruah seorang laki? Jangan biarkan hidupku hancur disebabkan perempuan itu. Engkau harus bangkit. Engkau harus lihat dunia dengan lebih luas dan masuk ke dalamnya. Di sana masih banyak lagi kebahagiaan tersimpan. Cinta bukan mengajak kita untuk menjadi lemah, tapi membangkitkan kekuatan. Cinta bukan untuk melemahkan semangat, tapi membangkitkan semangat. Tunjukkan pada perempuan itu yang engkau tidak akan mati walau dibunuhnya. Semangat, ya semangat. Ramai orang-orang yang sekarang gagal dalam percintaan. Kerana kegagalan itulah mereka bangkit. Mereka mencuri politik, menulis buku, menggarap syair perjuangan hidup. Hingga sekarang ini mereka berada di puncak yang tertinggi. Dan perempuan itu akan melihat mereka daripada bawah. Saya tahu buku pandai menulis. Banyak buku-buku tentang yang banyak karangan hikayat.
Kenapa tidak engkau betulkan itu? Kalau pikiran tertutup, bagaimana mau menulis? Kalau orang kerana terjadi perkara seperti inilah maka buka pikiran untuk menulis. Sekarang ini di mana-mana sudah ada banyak penelitian. Kalau engkau mampu menghasilkan karya-karya tinggi nilainya, aku akan berhasil. Benar kata-katamu, Pak Mulu. Mulai sekarang, saya akan perbaiki cara pemikiran saya dan hidup saya kembali. Saya akan melupakan ayat itu. Tidak akan mengingatinya lagi. Tetapi apa aku? Kalau saya mau maju dan menurut perjuangan dalam hidup, saya tidak boleh berada di sini. Saya harus ke tanah Jawa. Orang kata cakrawala terlebih luas di sana. Batavia aku. Saya kenal dengan anak muda di sana. Dia bekerja dengan syarikat oleh meja surat khabar. Saya akan kirimkan surat dan hantarkan tulisan-tulisanku ke sana. Saya akan tunggu. Bawalah saya bersama. Ambillah saya ini sebagai orang suruhan. Pembantu yang bersahabat setia. Benar Pak Mulu mau pergi denganku? Ya, saya mau mulakan kehidupan baru. Dan tinggal kehidupan saya ini. Saya mau dapat kerja yang benar. Kata orang, sejauh mana kita tersesat, Kepada kebenaranlah kita kembali. saya juga belum memilukan Pak Mulu. Saya berjanji, apa yang saya makan, itu yang Abang makan. Sampai mati jadi sahabat. Apa mati jadi sahabat sih. Saya sudah berbincang dengan Pak Masih dan kita akan terbitkan yang kuat. Tapi sebelum itu saya ingin berjumpa dengan Pak Yudin dulu. Tulisan-tulisanku semuanya akan dan juga bakal terbitkan. Wah, tak lama lagi Aku bakal dikenal. Jangan kata begitu Bang Ulu. Bang Ulu juga terus membantu. Bu, kalau sudah terkenal, belilah baju baruku. Ada goyang sekali panas. Tak apalah Bang Ulu. Nanti saya jahitkan. Janganku. Kalau untuk menjahit, nanti dari luka ke jarum, tak boleh kerja, tak ada buku. Nanti saya kembali jadi hamsin. Jangan kata begitu. Baiklah, nanti kita begitu ya. Zainuddin. Tuan. Tuan Iskandar mau berjumpa. Tuan Iskandar. Zainuddin, terus terang kisahnya seperti benar-benar. Cukup. Kamu pernah ke Surabaya? Belum. Tak kenal. Di sana juga ada orang Minang. Ada kelabnya juga. Kalau tak salah kelab anak Sumatera. Ya, kelab anak Sumatera. Haji Kaseko adalah kontak saya. Beliau punya satu syarikat Akbar di Surabaya. Tapi ada orang yang berus, saya pula sibuk uruskan hal di sini. Jadi, beliau ingin menawarkan peluang. Saya yakin dengan pemuda seperti kamu. Bijak, jujur, dan boleh hidup saya. Jadi kalau kamu setuju, kita bagikan uangnya 50-50 ya. Bagaimana? Setuju? Pementasan ini akan berhasil keras selama 5 menit. Diminta kepada para penonton untuk kekal di tempat duduk masing-masing bagi slot seterusnya.
Hayati! Kemana kau Hayati? Hayati! Mami, sudah-sudahlah tuh Mami. Hayati! Apa dia Hayati tu? Hayati tolak cinta Zainuddin lah, bukan cinta kau. Aku perlukan Hayati dalam hidup aku. Nih, kita ada tugas lain lah. Ada tugas. Ya, dah. Baik, assalamualaikum. Selamat malam semua. Selamat malam. Apa khabar semua? Setelah kita berehat, kita diberikan tugas untuk memberikan hadiah adik. Ya, kita ada di sini. Kau baca lah. Okey, kita nak bagi hadiah kepada anda semua yang berada di sini, tapi kita tak bagi hadiah secara percuma macam tu aja. Betul? Kita ada cabutan bertuah di sini. Kita ada apa? Cabutan nombor bertuah. So maknanya kalau kita cabut nombor bertuah ni, mereka akan dapat hadiah. Ui, untungnya datang dengan show dapat hadiah. Memang, dan kepada mereka yang pergi toilet tu sangat rugilah. Betul? Okey. Sementara kita berehat memberi apa laluan kepada mereka mungkin nak buang air atau apa semua. Tarik nafas sekejap. Okey, kita akan memberikan hadiah. Hadiah ini tajaan daripada Al Najwa Production. Ya. Okey, kita akan dapat 15 cabutan nombor bertuah Daripada tajaan daripada Al Najwa Production nanti. Okey, 15 banyak tu. Jadi 15 bukan sikit tapi banyak, dan satu hadiah bukan ada grand prize yang merupakan hadiah tajaan daripada Al Najwa Production juga. Najwa Production. Baiklah adik, seterusnya untuk mencabut 5 nombor bertuah dahulu. Kita nak bagi siapa tu untuk yang 5 Maknanya pertama? saya rasa saya penat lah dulu tadi saya nak pergi turun ke bawah. Okey. Aku tunggu kat atas. Tak boleh, kau kena sama-sama. Alah, tak nak lah. Tak ada, kena juga. Okey lah. Okey, kita nak mempersilakan bagi pihak Al Najwa Production iaitu Encik Zulkifli untuk mencabut nombor bertuah. Mana saya punya tu ni? Okey, Okey, kita bagi- bawah. kita bagi ke? Saya tahu mana. Oh, tunggu sana. Mana ada? Okey, Kita kita kat tu. Okey. Mana? Mana? Ada tak? Oh, di sana. Okey. Oh, malah ada. Sabarlah, slipper ni besar. Besar. So, maknanya Tak boleh jalan laju. itulah. Okey, mana? Okey, kita mempersilakan Encik Zulkifli daripada wakil daripada Al Najwa Production untuk mencabut nombor bertuah. Mana? Oh, di sana. Busai. Ada. Salah lah. Apa ni? Betul-betul. Tak apa. Okey. Dah cakap pasal dia sudah. 5. So, maknanya 5 nombor bertuah ni. Okey. Salah ini dia. Dipersilakan. Okey. Okey, cabut 5 dulu. Aku nak ambil. Okey, 5. Satu. Okey. Wow. Bagi aku biar baca. Okey. Baca. Alright, nanti saya waktu. 3. Alright. 4. Oh, 4. Betul 4. Satu di situ. Okey. Wow. So maknanya dah ada 5 nombor yang dicabut. Okey, dekat sini. So maknanya foto juga. Jadi aku nak baca juga. Okey, tak apa. Aku So, tunggu sini. maknanya, nombor ini anda boleh lihat di sekiranya nombor yang saya bacakan ni, yang saya bacakan anda boleh tengok di Tiket. Alright. Tiket masing-masing. Dan hadiah ini anda boleh tuntut di kaunter tiket di luar. Ya. Okey. Hadiah ini tajaan tajaan. Okey, Hakim, kembali dulu. Yang pertama. Okey. Daripada G13. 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 Ada tak? Ada tak? Mana? Ada? Okey. Satu tadi tuntut dah dulu, Okey, nombor 2. Cabutan nombor yang kedua. Apa dekat-dekat ni? Oh, jauh juga. B14. Mana B14? Ada tak? Ada tak? Ke depan ni? B kan? Okey, Ada. Okey, seterusnya. Weh, ini menang besar ni. Okey. F1. F1, mana F1? Bawa kereta ke apa?
F1. F1 berapa? Oh, ada. Okey. Oi, Seterusnya lagi. Yang seterusnya ni huruf I11. I kan? I lah. I kan? Betul. Bukan U kan? Bukan. I. Okey. I11. Dan yang terakhir biar aku sebutlah. Okey, kau sebut. Okey, K5. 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 5 ke 5? Oh, ada. Okey, nanti jangan lupa tuntut ada ni kat luar. Okey, seterusnya nanti. Okey, seterusnya kita pergi kepada Gabungan Pelajar Melayu Semenanjung, Encik Izzat Datuk Haji Matahir. Untuk macam 5 lagi. Okey, Jom. tolong tak apa kita ada ni. Kalau tak dia macam pegang. Kita biar dia Ni jalan. aku nak kena ambil kau. Tak apa, tapi kami ada Okey, jadi kau pegang sini. Terima kasih. Apa awak cakap saya macam Pak Sticky? Orang ke berapa puluh cakap saya tu? Nanti aku bertukar. Pegang dia. Jangan lupa follow saya kat IG lah. Siapa mungkin ada kena saya kat sini? Kenal, tak ada diam. Diam aja. Tak luar tadi sejuk. Saya hangatkan dulu ni. Okey? Okey. Dah dapat. Okey, cepat. Aku nak baca ke kau baca? Okey. Aduh, Kau baca. baca. Okey, tak apa. Kau baca. Yang pertama, I32. I32. I32 mana? Ada. Ada tak? I32. Ada lambat sikit. Okey, seterusnya. Aku baca lagi. Okey, seterusnya. M9. Bukan M16 tau, M9. Ada. Oh, jawabannya ada. Okey. Okey. Seterusnya L10. L10. Aku dekat-dekat ni. Jauh. Ada tak? Okey. Yang atas tu mungkin ada yang ada. Seterusnya Alright. ada B5. B5. B5 lah. B5. Aku bahasa Inggeris. Aziz betul. Okey, seterusnya I20. I20. Dah balik. Dah balik. Rugi tak tengok sampai habis. Tak tahu cerita. I20. Ada. Oh, ada. Pokok ni nak jatuh. Alright, Adi seterusnya. Seterusnya siapa ni? Okey, seterusnya. Kau Seterusnya saya mempersilakan Ketua Jabatan Drama Dr. Malini untuk mencoba tema lagi nombor bantuan. Alright. Aku tunggu bawah je lah. 5. Kira 1, 2, 3, 4, 5. alright. Jangan campur yang lama sudah. Ya, terima kasih dokter. Okey, seterusnya Aku lagi baca. Ini Yang sudah. Sudah. Aku biar kau sudah. Jangan dipantang lagi. Okey. Seterusnya H23. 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 Okey, 1. Satu. J8. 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 Siapa? Okey. I17. I17. Untungnya I ni. Alright. B9. B9. Oh. Macam kenal siapa Alright. F24. F24. Wah. Okey, jangan lupa tuntut hadiah anda. Dah 15. Dah 15. Oh alah 15. Okey, kita ada satu yang Ya, yang satu ni sangat istimewa. Okey. Istimewa. Silakan nanti. Okey, yang istimewa ni kita akan dicabut oleh Al Najwa Production. Wakil daripada anak jual production iaitu Cik Azhar. Ya, Cik Azhar. Cik Azhar. Ini satu special. Oh, ada juga di sana. Special. Nah, pegang ni. Aku yang ini. Okey, Adli. Mungkin yang ini saya sebut di atas pentas, mungkin saya tidak kelihatan. Tidak ke pentas. Hujan turun di luar. Turun. Okey, masih ada je. Hadiah ni istimewa tau. Istimewa. Ya. Nampak? Alright, ini dia hadiah yang ditajuk oleh Al Najwa Production. Okey, nombornya berapa? Nomornya. Okey, nombornya. Jangan ditunjuk. Bukan nampak pun. Alright. B18. B18. Mana dia? Ada? B18. Alright. Ini kan. Ini buat apa letak kereta pisang, kek, kuih,
Amerika, London semua nak raya ni untuk dapat stok ni. Silakan untuk menerima hadiah daripada Action Foundation. Nah, pergi. Ya betul. Ini 18. Tahniah. Berikan tepuk tangan yang murah. Alright, seterusnya. Okey. Jadi dah cukup pun. Tadi dah cukup. Semua dah sedia ke? Baik, belum. Kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada barisan penaja terutamanya Alangan Drop Production kerana menaja hadiah bagi sambutan nombor bertuah ini. Ya, kita juga mengucapkan terima kasih kepada semua penaja kita yang menaja production ini. Okey, seterusnya ni apakah? Seterusnya, apa tunggu lagi? Jomlah kita saksikan sambungannya. Sambungan apa? Sambungan tenggelamnya kapal Bandar. Hadirin sekalian, terimalah sambungan teater Tenggelamnya Kapal Bandar. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Baik. Rindu dengan kau, Baik. Masuklah. Jika sekali kau datang ke sini, kadang terasa sepi. Bila udah bekerja di Padang, kenapa tak ikut udah Padang? Jangan dari di sana. Iya, tapi yang ada sini, masalah buku ini, ceritanya indah sekali. Sedihnya hati. Kayak luar biasa nih, termasyhur, laku di mana-mana. 3 kali saya baca, 3 kali saya menangis nih. Ada saja lah. Iya, sama dalam cerita ini. Mirip sekali dengan saya milik kau. Maaf nih.
Hayati. Hati. Seorang miskin tak bersyukur ingin menjadi guru. Mana begitu? Negeri ini berada. Kau lumayan membaca sampai berapa? Baca. Suami pulang tak disambut. Udah. Hati menunggu udah. Dari sesudah Isya udah. Hati peningkat udah. Sampai tidur. Jangan udah begini. Ya. Udah. Mau apa ini udah? Udah belum? Udah jadi begini udah. Jika kau udah miskin, Udah. bunga kampung itu tidak layak untuk kau. Udah jadi begini. Negeri kami berada. Udah. Cerita ini sama macam kisah udah. Jangan kata begitu. Ya. Kenapa? Aku tak boleh baca. Jangan si budak bugis itu mengarangnya. Aku lihat ini demikian pandang dia. Siap berantau ke sana kan? Nama dia Zainuddin udah. Jangan terlalu menghina Zainuddin itu. Setahu saya, Engku Zainuddin. Hei! Engku Zainuddin. Engku. Kau masih hidup dan dia Hayati. Sakit udah. Ya sini. Udah. Ya. Masih ditanya dia Hayati. Kenapa selalu saja udah begini udah? Kalau begitu, buat apa hati menunggu udah menghitung hari sampai udah pulang? Tersiksa dengan istri seperti ini. Undangannya telah disiapkan. Pastikan semua anak Sumatera hadir di acara ini. Ini acara yang besar itu, pasti. Setelah acara selesai, sebagai tanda penghargaan, bagaimana jika saya menjemput mereka di rumah saya? Ya, bagus begitu. Tapi, kamu tolong uruskan ya. Boleh, Gus. Terima kasih. Ya.
Limpahlah kami sebagai asma. Hati dan jiwa tiada padanya. Selamat jalan. Dipersilakan tenaga produksi terusir. Sekarang kami akan memperkenalkan pengarang menabik pementasan ini, Tuan Syabir. Kalau tak pilih kepada mereka. Tuan Aziz dan Tuan Riyati, para hadirin sekalian, saya Ustaz ingin memperkenalkan sahabat baik saya, Tuan Aziz dan Tuan Riyati. Kamu pun tidak menyangka. Sekarang ternama banyak yang termasuk. Yang menjadi orang-orang karena kaya dia. Adalah sahabat kami, Tuan Zaid Syabir. Sudah tidak ada lagi nama belum sesuai dengan saya, tapi lebih sesuai kan? Semua nama amat sesuai dengan orang kamu. Bu, kalau kamu belum masih ingat, ini bambu. Bambu, ada orang yang mau berjumpa. Maaf, saya tadi. Terima kasih. Terima kasih. Tapi orang benar. Masyuk. Orang akan hormat kita jika kita apa dengan tidak mau berbicara dengan dia. Mana tahu dia belum selesaikan semua utang. Udah. Jangan udah. Tidak ingat kau dah bagaimana melakukan ucapan dari dia kan? Kita boleh dengan dia. Malu kau dah. Malu. Buat apa malu? Kau ni banyak cakap. Terima kasih. Tidak dapat saya bayangkan bagaimana keadaan kami jika jalan turun. Sudah seminggu saya telah datang. Sudah sebulan kami menginap di rumah Tuan. Tak dapat saya bantu. Tuan sangat baik. Baik itu aja Tuhan. Begini Tuan. Saya akan pergi. Saya akan jadi kerja di utara. Saya malu menumpang di rumah. Jika Tuan tidak keberatan, izinkan istri saya untuk tinggal di sini sehingga saya dapat kerja. Saya risaukan tentang kesehatan Tuhan. Saya sudah sembuh. Bagaimana jika kalau kamu berdua kembali kepada Tidak Tuan. Malu. bagaimana ya? Saya hanya menurut. Terima kasih Tuan. Kalau kamu Ya, ya.
Engku Zainuddin. Engku Zainuddin. Tentu Zainuddin masih lagi belum pulang. Maaf, Cik. Saya sampai dia akan masuk ke dalam bilik. Pak Muluk, saya ada buatkan minuman di dapur. Rasa tidak sedap hati jika tidak sediakan untuk tuan rumah. Baiklah. Pak Muluk, kenapa sejak saya di sini, dia seperti orang yang ketakutan, Bang Muluk? Adakah kedatangan saya ini membebankan dia, Bang Muluk? Bukan begitu, Cik. Jangan salah sangka. Tapi kenapa saya dilarang masuk ke dalam bilik ini? Sudah terlalu lama saya makan hati berulang jantung, Bang Muluk. Saya hanya mau kepastian. Adakah dia masih berdendam dengan saya? Adakah dia masih belum memaafkan saya? Tentu Zainuddin itu pemuda yang malang. Malang? Bukankah kemasyhuran, kemegahan, dan kemuliaan adalah tuannya? Sekarang dia memang masyhur. Tapi itu hanya lolan saja. Hakikatnya dia seorang pemuda yang malang. Hatinya parah. Apalah arti kemuliaan jika yang kosong? Dia disingkirkan dari tanah nenek moyang. Tapi hatinya tetap teguh. Kerana ada seorang perempuan yang memberikan harapan dan berjanji akan menikah. Tapi perempuan itu telah jatuh hati pula pada seorang laki lain yang lebih gagah, kaya raya, beradat, berketurunan tulen agama. Sudah, Pak Muluk. Sekarang dia telah menjadi seorang pemuda yang sangat baik hati, penyayang, bebelas kasihan sama orang lain. Lama juga pemuda datang kepadanya, meminta bantuan untuk berkahwin. Dan aku memberikan bantuan secukupnya bagi perkahwinan mereka. Katanya, saya sendiri merasakan bagaimana susahnya padanya. Apabila harapan itu hilang, kasih tak sampai, saya tidak mau mereka tanggung apa yang pernah saya tanggung. Sudah, Pak Muluk. Tidak perlu diteruskan lagi. Kit, kemari. Di tempat inilah Engku Umar mengasih dirinya. Di tempat ini juga lah Engku menulis karya-karya agung. Tapi kenapa saya dilarang masuk, Pak Muluk? Ini sebabnya. Ingat dan selamanya takkan pernah lupa. Tapi Cik Hayati yang dicintainya itu telah mati. Ya Allah, dia masih ada di sini. Dia di sini, Pak Muluk. Dia masih ada di sini. Cik Hayati yang dicintainya itu telah tiada. Sudah mati. Semangat Zainuddin juga hilang di bawah bersamanya. Sebagai seorang beriman, Engku menghormati Cik sebagai istri orang lain. Meskipun orang itu pernah menyakiti hatinya. Saya patahkan harapan saudara yang baru saja berbina. Saya Rahmat Hayati
Oleh itu, dengan surat ini saya kembalikan Hayati ke tangan. Dia saya lepaskan. Saudaralah yang lebih berhak ke atas Hayati. Hayati, saya kecewakan kamu. Saya akan tebus kesalahan saya ini. Kau ku ambil dengan perkahwinan yang sah, dan ku lepaskan kau dengan sah menurut agama. Apabila sampai surat ini ke tangan, jatuhlah talak terhadapmu satu kali. Dan jika indahmu sudah tahu, janganlah pulang kepada. Tinggallah dengan Zainuddin jika dia masih ingin mengambilmu sebagai istrinya. Bekas suamimu, Aziz. Sudah sebulan lamanya saya menetap di rumahku. Setelah kepergian ke Aziz, apa lagi yang perlu saya lakukan? Iya. Apalah lagi yang harus kita lakukan? Saya akan berkata berterus terang kepadamu. Saya akan jujur kepadamu. Akan saya panggilkan kembali namamu, seperti mana yang pernah saya panggilkan dahulu. Zainuddin, saya sudi menanggung segenap cobaan yang menimpa diriku, asalkan kau sudi memaafkan segenap kesalahanku. Maaf. Renggas segenap pucuk pengharapanku. Kau patahkan. Sekarang kau minta maaf. Kenapa kau jawab aku sekejap itu, Zainuddin? Sudah hilangkan pilihan kita dari hatimu. Janganlah kau jatuhkan hukuman. Kasihanilah perempuan yang ditimpa musibah berganti-ganti ini. Iya. Demikianlah perempuan. Dia hanya ingat kekejaman orang lain pada dirinya walaupun kecil. Tapi dia lupa kekejaman dirinya sendiri pada orang lain pada begitu besar. Lupakah kau siapa di antara kita yang kejam? Bukankah kau telah berjanji jika saya diukir oleh mimpi mamaku? Karena saya asalnya tidak tentu. Orang hina tidak tulen nakabang. Jika itu kau ajarkan saya di simpang jalan, kau berjanji akan menunggu kedatangan tidak kira berapa pun namanya. Tapi kemudian kau berbalik pada yang lebih gagah, kaya raya, berbangsa, berturunan. Kau ini dengan dia. Kau tidak katakan padaku. Kau perkahwinan itu bukannya pasangan orang lain, tapi pilihan hati kau sendiri. Hampir saya mati takut cinta ya. 2 bulan lamanya saya terlantar di tempat hidup. Kau jenguk saya dalam kakiku. Tunjukkan bahwa tangan kau telah berkinar. Bahwa kau telah menjadi punya orang lain. Apakah di antara kita itu jauh ya hati? Hati dekat pula. Terasa mengingat diri. Mohon dikasih hati. Tiba-tiba saja kepala surat saya dengan balasan yang tertulis. Tetap kemakan di ayat. Katakannya kau miskin. Ayah pun miskin. Hidup tidak akan beruntung kalau tidak ada uang. Maka itu memiliki kehidupan yang lebih senang. Menteleng cukup uang. Berenang di dalam ambang serta orang kertas. Siapakah di antara kita yang kejam ya hati? Siapakah yang telah menghalangi orang anak muda yang bercita-cita tinggi ingin menambah ilmu pengetahuan? Tapi hanya tumbang jauh ke tanah Jawa ini. Hilang kampung dan halamannya. Sehingga dia menjadi terkenal. Tertawa di muka umum. Dimenangi di belakang layar. Tidak Yasin. Saya tidak kejam. Saya hanya menuruti kata-katamu. Kakak kau telah meminta di dalam suratmu. Supaya cita-cita itu dilupakan saja. Dan dihilangkan saja. Dikasih dengan persahabatan yang kekal. Permintaan itu yang saya pegang teguh sekarang. Kau bukan kecintaanku. Kau bukan tunanganku. Kau bukan istriku.
janda dari orang lain. Maka itu sebagai seorang sahabat, bahkan sebagai seorang saudara, saya akan kembali berpegang teguh pada janjiku dalam persahabatan itu. Bagaimana teguhku dahulu memegang cintaku. Itu dengan segenap redha hati ini, kau bawa tinggal ke rumahku untuk menunggu pulangan suamimu. Tapi bukan dirinya yang kembali. Malah surat cerai dan kabar yang mengerikan. Maka itu sebagai seorang sahabat pula, kau akan kulepaskan kembali ke tanah asalmu, tanah Minangkabau yang kaya raya, yang beradat berlembaga, yang tak lampau di hujan, tak legang di panas. Lajak pulangmu akan saya berikan demikian yang kau perlukan. Dan jika saya masih hidup sebelum kau mendapatkan suami lagi, insya Allah selama belajarmu di kampung akan saya bantu. Itukah keputusan yang kau berikan kepadaku? Bukankah kau telah termasyhur di mana-mana seorang yang berhati mulia? Tidak. Saya tidak akan pergi. Saya akan tetap di sini. Biar saya kau hinakan. Biar saya kau anggap sebagai hamba yang hina. Saya tidak perlukan uang berapapun banyaknya. Saya hanya mau dekat dengan kau sendiri. Saya hanya mau dekat dengan kau. Tidak. Pantang bisa berbuat 2 kali. Pantang pemuda memakan sisa. Harus kembali kepada. Biarkan saya dalam keadaan begini. Jangan mau ditumpang hidup saya. Orang tidak berkuasa. Negeri Minangkabau berada. Itu hari Senin ada kapal berangkat dari Surabaya ke Tanjung Priok. Terus kepada kapal Vanderbilt. Menumpanglah dengan kapal itu. Mamulu akan menguruskan semuanya. Saya tidak bisa mengantar. Kalau kau sudah sampai ke kampung, apakah salam saya pada saudaraku? Kekayaan itu ialah kekayaan cinta.
hanyalah dari Tuhan, supaya engkau diberinya bahagia. Alasan kedua yang saya harapkan adalah supaya saya dapat selalu hidup di dekatmu. Selamanya engkau akan beroleh seorang perempuan yang masih suci hatinya, suci jiwanya, belum pernah disentuh orang lain, hatinya belum pernah dirampas orang, tidak ada pesannya dengan pemakanmu yang indah, dan tidak gadis beruntung yang kau cintai, semuanya diketahui yang lain, yang kabarnya tergantung ke kamar tulisnya. Saya pulang, tapi ada dua yang ditunggu di bagiku. Pertama adalah kedatanganmu kembali untuk menjemputku. Kedua, menunggu mau datang apabila kau tidak pernah datang kembali kepadaku. Maafkan saya, ciptai saya kembali. Kaulah yang terpatri di dalam doaku. Bila saya menghadap Tuhan di akhirat, kalau aku mati lebih dahulu daripadamu, jangan kau berduka hati, melainkan sempurnakanlah permohonan doa kepada Tuhan. Selamat tinggal wahai orang yang kucintai di dunia ini. Aku cintakan engkau. Semoga hari kita sama-sama dirahmati Tuhan. Selamat tinggal. Aku cintakan engkau. Dan kalau aku mati, adalah kematianku dalam mengenal engkau. Engku! Jadi sini! Yati. Yati kekasihku. Allah tidak mengingatkan kita lagi. Dari mungkin kekasihmu. Kita akan menikah. Kita akan kembali ke rumah kita di Surabaya. Buatkan semangatmu. Saya sudah baca surat yang kau beri. Saya juga cinta sama kamu, Ayati. Kuatkan semangatmu, Ayati. Kita akan menikah, Ayati. Ayati! Ayati! Barisan Tenaga Produksi. Grup pentas diketuai oleh pengurus pentas Farah Syahira binti Zailan. Bahagian pengurusan diketuai oleh Nur Suhada Izati binti Agumah selaku pengurus produksi dan pelajar dinilai.
Kini memperkenalkan barisan pelakon yang terdiri daripada Muhammad Ziyad sebagai Tabu, Mamu sebagai Jamal, Azizul sebagai Pakcik Kato Daud, dan Ashraf Nazim sebagai Iskandar. Seterusnya, Faradiana sebagai Makcik Hayati, Nur Sabina Jaafar sebagai Mak Fasih, dan Amelia Abdul Aziz sebagai Makcik Ana. Seterusnya, Muhammad Faizal sebagai Datuk Satu, Nurwan Fahmi sebagai Datuk Garang, Adi Sinici sebagai Pakcik Padang dan Orang Muda, dan Amir Amizan sebagai Pakcik Eten. Seterusnya, Azmi sebagai Mainun dan Zerahari sebagai Khadijah. Seterusnya, Syamil sebagai Mama, Adika Zainal sebagai Mulu, dan Kais Sabri sebagai Aziz. Kini memperkenalkan pelakon utama teater Tenggelamnya Kapal Negeri, Farhan Kamal sebagai Zainuddin. Dan Nur Afrika Harun sebagai Hayati yang merupakan wajah yang dinilai. Dan sini memperkenalkan pengarah pementasan teater Tenggelamnya Kapal Negeri, Rashid Sheikh Abdullah. Penyampaian Cendera Mata dan sijil penghargaan kepada para penyanyi sebagai tanda ucapan terima kasih dari kami produksi Tenggelamnya Kapal Negeri. Majlis dengan segala hormatnya menjemput Dr. Martin Irwan selaku Ketua Jabatan Drama Pusat Kebudayaan Universiti Malaya untuk naik ke atas pentas bagi menyampaikan Cendera Mata dan sijil penghargaan. Dengan ini, kami yang bersama tim menjemput selaku penaja utama produksi Tenggelamnya Kapal Negeri, Puan Zunaida Idris dari Al-Najam Production. Selaku penadi bersama Encik Khairul Rizam dari GPMS atau Gabungan Pelajar Melayu Semenanjung Bandar Terraza.
Samovar. Seterusnya, Encik Fitri dari Pizza Factory. Seterusnya, Puan Miss Wardina binti Anwar dari Bukit dan Andaman City. Seterusnya, Encik Nasir dari Karakau. Seterusnya, Encik Irma dari Zakti Gulf. Dan yang terakhir, wakil Encik Jamaluddin dari Normal Production. Produksi Tenggelam Kabupaten Depok juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Wan Rozia, seterusnya Encik Salim Cik
mata. Dan yang terakhir, Saudara Lukman dan Production. Ribuan terima kasih diucapkan pada Dr. Marlene Iriwan atas penyampaian citra mata itu tadi. Materi ini berakhir sudah pementasan teater Tenggelamnya Kapal Handawi. Pementasan ini akan diteruskan lagi pada esok hari di masa dan tempat yang sama. Saya Nur Suhaida binti Sarani. Saya berjumpa lagi di masa akan datang. Jangan lupa hashtag #GGW17 dan hashtag Roni Rashid di media sosial Anda. Terima kasih kerana sudi menjadi sebahagian daripada kami. Assalamualaikum